Assalamualaikum, selamat petang sahabat semua. Saya nak share sikit perambut pari yang biasa saya gunakan sejak 8 tahun saya berkecimpung dalam memancing ikan pari ini. Jom saya nak share sikit. Okey, saya guna batu saiz 150. Ah, 150 gram. Hmm, 130. 130 gram. Batu ni ada batu anchor lah. Saya pakai bila arus kuat. Kalau arus kuat, kalau mancing pantai ni saya pakai ni. Batu anchor nama dia. Batu saw. Kalau kita baling, dia tak hanyut, dia melekat kat pasir. Dalam 120 meter cukuplah baling pakai ni. Okay, jom saya nak share sikit perambut pari. Saya pakai mata saiz 17. Jenama Seahawk Icema 17. Ni steel. Dalam ada 8 batang 2 kali strong Icema 17. Okay. Dan saya pakai ni Sewell T ni. Sewell T ada mana kedai pancing ada lah. Kalau rajin cari ni memang ada ni. Okay, next. Okay, kita cari perambut pula atau leader. Okay, let's go. Kita cari perambut pula. Let's go. Ni saya pakai Seahawk Windsurf 6000. Keluaran Seahawk main lain saya pakai 50 lb. ni saya suka pakai kuasan yang berbatu. Saya jarang pakai 30 lb, 20 lb saya jarang pakai sebab jarang main dekat pantai. Saya selalu main dekat kawasan yang berbatu. Kalau kat pantai ni 20 lb, 30 lb memang shock layan lah. Tak ada halangan, boleh main 1 jam, 2 jam. 50 lb ni kalau kawasan berbatu sangat terbaik. Kalau 20 lb memang bagi saya agak susah nak pump dia. Kalau kena mega ni takut kena batu. Kekuatan kita first dia timbul tu, kita tak tahu kekuatan tali 20 lb tu. Ni 50 lb. Okay. Ni saya pakai ni fluorocarbon Maxima keluaran Seahawk 50 lb, 100%. Saya sambung dengan mainline lah. Sambung dengan mainline lebih kurang sedepa FG knot, ikatan FG knot. Ni mainline sambung fluorocarbon satu depa. Dia ngam-ngam dekat cincin tu. Dia sambungan dia tak kena, dia tak limpas cincin tu. Dia tak kena cincin ring depan tu. Dia kena ujung tu je. Senang nak baling lah. Okay. Ni perambut saya pakai selalu. Perambut yang saya selalu guna 50 lb. Biasa kalau saya mancing ni, saya buat kalau 3 joran, 2 joran, saya standby dalam 5 perambut.
standby, saya gantung kat tepi pokok. Dalam selepa saya gantung dengan batu bagi dia lurus lah, supaya senang nak ambil nanti. Kalau berkulut tukar, berkulut tukar. Ini dia. Okay, jom kita buat. Kita buat rambut pari. Ah ni bahan dia. Ah, batu ni boleh guna. Macam-macam batu boleh guna. Yang penting perambut dia. Yang mata size 17 Seahawk Aisima dengan Civility ni. Civility mana-mana kedai boleh cari. Okay, let's go. Batu anchor. Sesuai untuk pantai. Okay. Ni batu anchor juga. Size 5. Okay, kita ikat double hook. Lebih kurang selepas setengah. Okay. Satu depa setengah. Kita guna mata ni, size 17. Okay. Kita buat double hook. Mata double hook. Ni cara ikatan dia. Masuk sini. So, okay. Pusing 5 kali. Okay, lepas tu ujung ni masuk dekat lubang ni. Tarik. Ni teknik single hook. Saya nak say teknik double hook. Cara ikatan double hook. Okay, masuk sini. Ni, masuk. Tarik. Okay, dia macam ni. Lebih kurang satu telunjuk. Okay. Ni sesuai untuk ikan. Umpan ikan. Pusing, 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 pusing. Masuk sini lubang ni. Okay, siap. Double hook. Setengah depa lebih. Okay. Biasa saya pakai ni. Civil T. Dia macam T ya. Macam T. Kita sambung perambut ni. Macam ni boleh. Macam ni pun boleh. Mana-mana boleh. Okay, asalkan dia dekat sini. Kita ikat dekat sini. Ni saya ikat simple. Apa jenis ikat pun boleh. Janji tahan. Kita buat simple. Sing. Okay, siap. Okay. Kita nak sambung batu pula. Sambung batu. Ni saya pakai. Sambung dekat sini. Dekat sini boleh. Dekat sini pun boleh. Mana-mana boleh. Okay, saya masuk sini lah. Okay. Siap. Ini batu.
Ini perambut. Okay. Okay, selamat mencuba. Jom kita memancing. Let's go. Okay, apapun kita pakai cermin mata dulu mengelak daripada panas. Assalamualaikum. Jumpa lagi.